Hari pertama persidangan Dewan Negara, isu harga barang kekal walaupun pelaksanaan sifar peratus GST dan undang-undang khas bagi menangani isu perkauman bakal diwujudkan. Itu antara tumpuan menerusi sesi soal jawab lisan. Tak perlu penuh kita bersama dengan Mohan di lobi parlimen. Mohan, teruskan. Baik, Syoda, walaupun cukai barangan dan perkhidmatan GST kini pada kadar 0%, namun kerajaan mengakui masih terdapat barangan kekal di paras yang sama, terutamanya gula dan beras. Jelas Menteri Kewangan Lim Guan Eng tidak menolak perkara itu ekoran wujudnya kuasa monopoli. Justru pihaknya sedang mengkaji cara mengatasi isu tersebut dan pengumuman mengenainya akan dibuat. Tambahnya lagi, monopoli menjadi ruang kepada kelemahan struktur pasaran ini membanturkan kesan polisi yang dibuat kerajaan bagi membantu rakyat. Structural factors dengan izin, iaitu kuasa monopoli ini, mereka kerana hendakkan keuntungan yang mereka tetapkan dan mereka gunakan kuasa monopoli untuk mengekalkan harga. Dan dalam aspek ini, satu kajian menyeluruh sedang dijalankan untuk menimbang perkara ini. Kerana sebagai satu contoh, tansi yang betul, harga gula di peringkat antarabangsa adalah dalam lingkungan RM1.40. Tapi kalau kita lihat harga runcit dalam pasaran adalah RM2.90. Mengapa ia sekali gada lebih besar? Dan ini adalah masalah struktural, iaitu kuasa monopoli yang nampaknya tidak memberi kepentingan kepada rakyat. Monopoli membenarkan penguasaan pasaran menggunakan tekanan harga kepada perusahaan kecil dan sederhana. Kelemahan struktur pasaran ini juga menyebabkan polisi cukai yang baik seperti cukai perkhidmatan dan jualan SST tidak akan dapat berfungsi sepenuhnya. Berhubung mengenai harga gula, Guan Eng memaklumkan satu pengumuman akan dibuat oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Ehwal Pengguna tidak lama lagi. Beliau menjawab soalan tambahan Senator Datuk Seri Khairuddin Samad. Baik, undang-undang khas bagi menangani isu perkauman bakal diwujudkan selepas menerima pandangan daripada semua pihak. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri YB Vedamurti, undang-undang berkenaan juga jangka akan dibentangkan dalam persidangan Parlimen tahun depan selepas dipersetujui oleh Kabinet. Tambahnya lagi, satu rang undang-undang khas perlu diwujudkan supaya kerajaan dapat melaksanakan satu garis panduan yang jelas dalam menangani isu perkauman dalam negara. Kini sedang diteliti oleh jabatan kami dan jabatan ini akan mengadakan konsultasi awam bagi mendapatkan input dari semua pihak yang berkepentingan dan juga pemegang taruh yang terlibat. Jika semuanya berjalan lancar, Yang Berhormat, undang-undang khas untuk menangani isu perkauman tersebut akan dibentangkan pada sesi Parlimen tahun 2019. Menjawab soalan Senator Chandra Mohan S.T.B. Raja, kerajaan juga akan menubuhkan Majlis Perlindungan Keharmonian Rakyat MPKR bagi memperkukuh perpaduan dan integrasi nasional. Majlis ini berfungsi sebagai platform untuk percambahan fikiran dan rekonsiliasi antara kaum dan agama. Menjawab soalan tambahan Senator Dato' Muhammad Suhaimi Abdullah, Vedamurti mengakui antara sebab perpaduan di negara ini terjejas adalah tindakan sesetengah pemimpin negara. Namun di bawah kerajaan Pakatan Harapan, perkara seumpama tersebut tidak akan berlaku. Baik, pendidikan jangka panjang perlu bagi memastikan industri getah negara kekal relevan merangkumi beberapa teknologi penting dalam sektor barangan getah. Ia dapat meningkatkan permintaan getah asli daripada industri perkilangan di samping memenuhi keperluan pengguna. Jelas Timbalan Menteri Industri Utama Samsul Iskandar memakin pihak kementerian bersama Lembaga Getah Malaysia LGM sentiasa berusaha menggunakan kaedah terbaru untuk membangunkan industri getah termasuk melalui pendidikan yang membabitkan aktiviti hiliran. Antara kejayaan adalah pembinaan jalan raya berasaskan getah. Sepanjang tempoh projek ini dilaksanakan, pembinaan jalan ringtis telah menunjukkan kita berjaya membuat jalan sepanjang 77.5 kilometer jalan berasaskan getah ini. Dan ini tentunya hasil daripada kajian
yang telah dibuat oleh agensi-agensi di bawah Kementerian Industri Utama, dan tentunya kita akan kembangkan lagi dengan industri hiliran yang lain supaya pendapatan pekerja kecil itu dapat kita tambah. Ini komitmen kerajaan yang baru ini. Beliau menjawab soalan Senator Rahimah Mahmat. Pencapaian industri getah di Malaysia bagi tahun 2017 menunjukkan industri itu kekal menjadi penyumbang ekonomi yang penting bagi negara dengan sumbangan pendapatan ekspor sebanyak RM32.3 bilion. Usaha pendidikan dan pembangunan R&D yang dilaksanakan oleh LGM akan terus disokong demi meningkatkan pendapatan taraf hidup pekebun kecil serta penoreh getah. Baik, seperti biasa, Dewan kini berhenti berehat sehingga jam 2.30 petang dan akan menyambung semula perbahasan rang Undang-Undang Cukai Jualan 2018 yang telah pun dibaca buat kali kedua oleh Menteri Kewangan Ding Guan Eng. Dan untuk maklumat anda juga, Dewan Negara hanya akan bersidang pada hari ini dan akan menyambung semula persidangan pada 27 Ogos depan bagi memberi laluan sempena sambutan Hari Raya Aidiladha. Sekian saja laporan saya daripada Parlimen. Kembali bersama Syahidah di studio. Terima kasih, Syahidah.